Saya tak tahulah. Saya ingat kalau dia anggap bahawa surat itu bohong dan palsu, saya ingat eloklah dia buat laporan polis, ya. Buat laporan polis kerana ialah ianya merupakan satu tuduhan yang serius kepada penjawat awam yang beliau saya anggap sebagai penjawat awam di waktu itu. Dia tak perlulah saya pula nanti dilihat. Saya pula nanti puncanya. Dia kata saya pula di belakangnya. Jadi you all tanya saya, lebih you all tanya orang yang berkenaan lah. Tapi jawapan saya mudah aja. Kalau sekiranya dianggap bahawa ianya merupakan satu surat palsu dan pembohongan, dia buat laporan kepada polis, minta supaya polis membuat siasatan supaya ianya dapat mengelakkan beliau daripada penganiayaan mana-mana pihak. Kerana tugas kita sebagai Menteri Besar, saya juga sebagai Menteri Besar begitu juga, kadang-kadang kita tak tahu ada orang menggunakan surat, orang buat surat palsu dan sebagainya. Jadi yang lebih baik ialah beliau menyerahkan pada polis, buat laporan polis, serahkan pada polis, biar polis buat siasatan sama ada benar ataupun tidak, ya, amalan kroni yang disebutkan itu, ya, yang dibuat waktu zaman beliau.